Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahli Jawatankuasa PIB muliakan di Kuala. Masa jangan kita tangguhkan, tirai dibuka, majlis bermula. Assalamualaikum bagi pihak warga Sekolah Kebangsaan Asam Jawa mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan. Acara tarik tali. Penarik tali ni. Jangan pegang tali tu, ambil berdiri dulu. Itu awak acukan awak tu. Cepat. Belakang. Belakang sikit. Buang merah untuk dia. Jangan tali, pegang dia. Lambat dah tadi, cepat patutnya dah. Sedia. Baring lagi, baring. Okey, tukar tempat. Baring. Ya Allah, jatuh. Baring. Perasaan. Rumah Hijau telah mendapat kemenangan pada hari ini. Hijau menang, juara Hijau. Jangan tarik, pegang saja. Tukar tempat. Kairul. Boleh. Lihat belakang. Okey, tukar tu. Belau. Kairul sini. Dekat sikit. Tengok ni kaki aku macam ni. Bebek, leher. Jangan leher. Situ je. Cepat. Semangat mesti menang ni, tak nak kalah. Menang. Dah habis kan? Ha? Biru lawan hijau. Tempat saya pergi kerja awak. Jurulatih ni. Aduh. Jurulatih rumah ini. Kita kalah di dunia. Kita menang. Kamal.